So kalau speaking ni, dia boleh bantu pelajar yang pandai, yang boleh nak berbahasa Inggeris. Mari clap! Yes, because I'm having a true crime. He's a fulfill hukama. Kalau nak tinggal di negara orang, kenalah belajar bahasa negara itu. Daddy, I feel so hungry. I really want to eat. Ibu nak masak ke apa malam ni? Dekat pendidikan. Tak faham tak, mas kurang. Dekat pendidikan itu, betul.